Sidik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. What's up everybody? Ada sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri di Didik TV. Baik, calon-calon SPM 2021. Apa khabar semua? Sihat? Alhamdulillah. Kepada anda semua ingat, kita belum menang lagi. Jadi sila patuhi segala SOP seperti sentiasa mencuci tangan dengan kerap, sentiasa makan pelitup muka dan juga menjaga jarak satu meter. Okey, kepada calon-calon SPM di luar sana. Hari ini subjek yang kita nak belajar memang cukup seronok. Ha, sebab kata cikgu ni dah empat kali dah keluar. Empat ha, kali kalau dah harap dengan payment dia dah berapa? Dah banyak dah kan? Ha, tapi ini cikgu apa yang saya nak beritahu kepada anda semua. Anda kena teruskan bersama dengan saya selama satu jam ini kerana beliau ini cukup ceria cukup apa lagi cukup mahir cukup banyak cukup lah nak tahu siapa cikgu yang saya cakap ni jom kita tengok profil guru hari ini let's go sem tak apa janji sains A+ ah ha, itu moto cikgu ini kali pertama tau saya dengan motor daripada cikgu ni. Sama enam bulan saya buat rotu sukses. Saya nak tahu siapakah. Ini dia, kita ada cikgu Raimi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, oh, Akmal. Ya Allah, <laughs> cerianya hari ini cikgu studio kan. Ya, itulah matlamat kita belajar dalam keadaan ceria, Akmal. Ha, itu yang saya nak dengar tu. Tapi kan cikgu, hari ini subjek yang kita nak belajar adalah subjek sains. Mm -hmm. Katanya ada perubahan di dalam orang kata format. Sebab kita tahu sebenarnya KBSM sekarang mm -hmm. ini dah menjadi KSSM. Betul. Dan saya juga mendapat info katanya semua pelajar-pelajar SPM ini wajib untuk mengambil subjek ini betul ke cikgu? Oh, betul. Okey. Cepat cerita sikit cikgu. Uh, saya nak tambah sikit apa yang Aiman Akmal telah terangkan ha. sebentar tadi. Aiman siapa? Uh, Akmal. Okey. Okey seperti so, yang Akmal dah terangkan tadi yang uh -huh. mengatakan bahawa uh, ini adalah merupakan subjek sains teras. Okay. Di mana murid-murid memang kena ambil subjek ini. Ah, kecuali pada pelajar yang ambil ayah. sains tulen. Lah. Aha. Jadi mereka wajib ambil sains teras ini. Dan mereka kena skor A+, e Aiman. Ak Akmal. Ah, Aiman, oh, lagi Aiman, okay. Aiman okay. sekali. Cikgu jangan risau. Kita minta tukar host sekarang. Okay. Jah. Man, sini Man. <laughs> Okey, cikgu. Okay. Tapi, maaf, it's okay cikgu. Okay. Tapi hari ini bab yang kita nak belajar, apa dia cikgu? Okey, hari ini kita uh -huh. akan belajar bab tingkatan empat, okay. bab enam, okay. uh, iaitu tentang sokongan, pergerakan ha. dan juga uh, pertumbuhan. Ooh. Jadi murid-murid yang SPM tahun 2021 boleh gunakan setiap pada, pada hari ini Aha. untuk uh, persediaan untuk menghadapi SPM 2021. Okay. Mana kalau belajar tingkatan empat boleh digunakan untuk ha. sebagai pembelajaran dari rumah. Ah, Okey, Akmal. Itu dia buat kita nak belajar hari ini adalah ni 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 pergerakan cikgu eh. Panjang sangat cikgu. Dan pertumbuhan. Ya, saya tak faham cikgu. Okey, tapi sebelum kita nak mulakan kita punya kelas cikgu eh. Okay. Kami di Didik TV sentiasa melakukan protokol kesihatan jadi saya nak minta cikgu Raimi untuk kita datang ke sini untuk kita lakukan sanitasi. Boleh cikgu? Boleh. Itu okay. dah sebaiknya. Jom cikgu. Baik cikgu ada lompat cikgu lompat lompat. Ada lompat. Okey. <laughs> Sebaiklah. Cikgu. Baiklah. So kita uh, kena gunakan yeah hand sanitizer. Yeah, yes. bukan apa cikgu, kadang kita tak tahu kita pegang apa dan ini juga adalah salah satu cara untuk kita orang kita putuskan rantai yang Covid. Betul. Itulah. 19. Okey, kita dah dengar dah uh, cikgu tadi bercakap mengenai subjek ini, Betul. bab apa yang kita nak belajar tapi saya macam tertanya-tanyalah, pelajar-pelajar di luar sana, bagaimana diorang punya uh, feedback mengenai subjek sains ni? Senang ke, susah ke, Nak tahu. Jom kita tengok pandangan pelajar mengenai subjek sains. Let's go. Didik TV KPM Saya suka belajar subjek ini kerana dengan mempelajari subjek sains kita dapat mengetahui sistem rangka manusia yang mempunyai 206 tulang terdiri daripada rangka paksi dan juga rangka appendage. Saya juga berharap akan mendapat A+ dalam subjek sains bagi SPM kali ini. Bye. Sendi terbesar di badan manusia adalah lutut. Pada sendi lutut terdapat tiga tulang yang bersambung iaitu tulang peha, tibia dan patella. Tiga tulang besar ini memerlukan sendi yang sama besar untuk menghubungkannya. Wow, menarik bukan? Sains bukan sahaja dapat menambah ilmu pengetahuan kita, bahkan kita dapat menggunakan ilmu yang kita peroleh dalam kehidupan seharian kita saya akan berusaha sehabis yang boleh untuk mendapat keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan SPM 2021 terutamanya subjek sains. Tahukah anda, tulang yang terpanjang di badan manusia terletak di kaki? Tulang yang terletak di antara pinggul dan lutut merupakan tulang yang terpanjang dan terbesar di badan manusia. Tulang ini juga merupakan tulang yang paling kuat kerana menampung berat badan manusia sepanjang hari. Tak hairanlah tulang ini sangat kuat. Didik TV KPM. Okey, itu daripada dengan pelajar mengenai subjek sains ni cikgu. Cikgu, ya. saya macam tertanya juga lah kan bagi bab SPP ni ataupun sokongan pergerakan pertumbuhan. Wah, dia short, form eh? ya, <laughs> <laughs> kita kena <berlaku>, short <laughs> form so <laughs> panjang kan cikgu. Okay. Ini bab baru ke ataupun sebelum ni untuk format KBSM tu memang dah ada cikgu? Okey, Akmal sebenarnya untuk tajuk SPP ni. Ya. <laughs> Okey, sokongan pertumbuhan dan juga pergerakan ini uh -huh. dia baru saja diperkenalkan dalam syllabus KSSM. Oh, jadi pelajar-pelajar okay. yang best yang lama yang ambil SPM 2020 mm -hmm. tak belajar tajuk kita pada hari ni Aiman. Akmal. Ya, ya, Aiman. I... Jadi nama penuh nama penuh ialah Akmal Aiman kan? Yeah. Ya, Akmal Aiman Ayah. pandai cakap dipusing. <laughs> yes. Okey, jadi kita nak berhenti rehat dulu, Cik cikgu okay, Baik. Eh. Sebab saya nak bertukar dengan Aiman sekejap. Okey. Mana sebab saya nak Akmal. <laughs> sebab dia orang tu sukses SPM 2021. Okay. Man, kau sini masuk Man. Man sini. Dide TV KPM Dide TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Aiman. Okey, okay. <laughs> kepada anda semua yang kita tahu dah cikgunya siapa, subjek apa kita nak berjari ini. Cuma kita tak tahu lagi siapa ni sekolah pilihan hari ini. Nak tahu siapa mereka ini daripada sekolah yang sama, iaitu Sekolah Menengah Kebangsaan Durian Tunggal Melaka. Ha, jom kita perkenalkan mereka ini. Assalamualaikum, apa khabar? Assalamualaikum. Ah, on lah, Mike. Kami ni datang nak beraya. Ah, ha, dah baju Melayu, dah baju kurung semua, cikgu kan? Yeah. Eh, Raya Haji kan lambat lagi. Okay. Persediaan awal lah, Kemal. Betul, cikgu. Kalau kita nampak kan, daripada mereka punya persediaan tu bukan saja dari segi mental, cikgu. Mereka punya ini, appearance mereka pun, cikgu. Betul. Dah nampak betul-betul ceria. Semangat lah. dan Semangat ceria. Semangat lah mereka ni. Okey, kita nak perkenalkan siapa ni? Bermula daripada siapa ni? Kita nak kenal. Haa. Hai. Okey, Fatin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Fatin Warhana Tiga Gapar. Boleh panggil saya Fatin. Hai, saya dari SMK Duan Tunggal Melaka. Okey. Oh, okay. Hai, Abang Akmal. Oh, terima kasih. Itu dia dua hai tau Fatin. Hi, Hai. Fatin, Fatin. Apa cerita-cerita awak Fatin boleh saya tahu? Oh, cerita-cerita saya ingin menjadi seorang Uh, medical assistant. Wah, insya-Allah bakal Allah, pelapis kita punya front liner tu Akmal. Tu cikgu Amin. Yeah. Okey, seterusnya. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Syahrul Zamil bin Ahmad dari SMK Tunggal. Boleh panggil saya Acap. Hai Abang Kamal. Hai Acap. Acap, apa cerita-cerita awak Acap? cita-cita saya nak jadi doktor. Amin. Hmm. Ya. Yeah. Yeah. Jadi terus. memang ada kaitan apa yang kita belajar Sangat hari ini. Sangat cikgu. Betul. Okey, seterusnya beritahu nama dan cita-cita terus, tidak perlu beritahu sekolah sebab semua satu sekolah cikgu Betul, kan? Betul sama sekolah. Okey, nama dan juga cita-cita. Silakan. Hai, assalamualaikum. Nama saya Aina Sakinah binti Selamat. Uh -huh. Boleh panggil saya Aina. Hai Abah Akmal. Hello, cita-cita awak apa Aina? cita-cita saya ahli fisioterapi. Ooh. Juga ada kaitan dengan tajuk kita. Ya. Yeah. Yeah. Wah, hebat hebat cerita cita dua orang <laughs> ni cikgu. Betul. Ah. Inilah generasi-generasi baru yang akan melapisi pada tahun akan datang. Pada yeah. masa akan datang. Betul cikgu. Yeah. Okey, seterusnya nama dan juga cita-cita awak. Hai, assalamualaikum. Nama saya Muhammad Amirul Rafif bin Farid. Mm -hmm. Saya dari SDK 2 Tengah Melaka. Ah, uh, cita-cita saya saya ingin menjadi uh, seorang lecturer. Apa? Lecturer. Oh, lecturer. Oh, wow. ah. Pensyarah. Ay Pensyarah. Bagus-bagus. Okey, seterusnya. Ini, Tok puluh kampung kita ni. Ke uh, dia, ataupun... Dia punya uh, pembantu, pembantu dulu. Pembantu. <laughs> Okey. Dan selamat sejahtera. selamat sejahtera. Nama saya Nurul Anabila binti Muhammad Azarihan dari SMK Dura Tunggal. Mm -hmm. Boleh panggil saya Sena. Nah, Cita-cita saya jadi ahli psikologi. Okay. Hai Abang Kemal. Oh. Hello. Siapa namanya tadi? Senah? mak senang. Anna. <laughs> mak tidak datang senang ni. Oh, Okey. Ini dia pelajar-pelajar kita. Kita ada lagi ke cikgu ke tak ada? Ada seorang oh, lagi lagi seorang. Ini dia Tok Penghulu kampung. Tok Penghulu kawasan. Kata ada cita-cita nak jadi Tok Mudim? Tok Mudim. <laughs> <laughs> tak tahu betul ke tak. Jom kita berkenalan dengan dia ni. Siapa nama? Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Makan roti canai, cicah kuah sambil melihat Sungai Melaka. Hey. Abdul Mutalib Nama hmm. diberi dari sekolah tercinta SMK Durian Tunggal Melaka. Hey. Boleh panggil saya Cita-cita saya nak jadi seorang peguam. Hai abang Akmal. Ah, ya. Talib menjadi peguam. Iya, ini oi, ini siapa buat hal dengan dia ni? Jangan pasal kan. Ah, uh, mengikut akta 1 2 3 4. <laughs> uh, baik baik. Nampak tak cikgu cita-cita mereka ini kan? Masya-Allah, cukup-cukup hebatlah cikgu kan. Betul. Okey, jadi saya rasa tanpa membuang masa lagi kita pun dah kenal, kita pun dah kenal dengan anak, anak murid daripada SMK Durian Tunggal Melaka. Jangan tanpa membuang masa lagi, Ayo kita mulakan kelas kita bagi subjek sains. Bismillahirrahmanirrahim, silakan Cikgu Guraimi. Baiklah, terima kasih Akmal kerana sesi kita pada hari ini. Okey, sebelum Seremi melangkah lebih jauh lagi, mm -hmm. Seremi telah sediakan satu QR Code ini. Okay. Di mana murid-murid yang sedang menonton di televisyen sekarang ini, mm -hmm. bolehlah scan ataupun imbas kod QR ini untuk dapatkan apa Akmal? Dapatkan... Untuk dapatkan nota dan juga latihan-latihan yang kita gunakan sepanjang kelas kita hari ini. Oh, itu bukan yang mai mai sejahtera. Ah, bukan Akmal, oh, okay, okay, okay. okay. Jadi kita bukan dengar saja dan menonton saja televisyen tapi mereka boleh sama-sama belajar dengan Serimi pada hari ini. Wah, terbaiklah cikgu. Okay. Ini dia. Ha, scan sekarang, Sense, scan, scan sekarang. Scan sekarang. Okay. Betul. Okey. Jadi Akmal hmm. seperti yang kita dah bagi tahu okey apa yang kita nampak pada skrin sekarang ni kita ada pelbagai jenis haiwan ya yeah. okey ada gajah ada ular ada kata, mm -hmm. ada ketam ada ikan yeah. mereka punya struktur tulang ataupun rangka yang berbeza-beza okey di sinilah menyebabkan bentuk mereka berbeza dan cara pergerakan mereka juga adalah berbeza yeah. jadi apa yang kita akan belajar ini Ak akmal ialah yeah. berkenaan dengan jenis sistem sokongan ah. okey ada berapa akmal tiga tiga yang pertama ialah rangka dalam yang kedua rangka luar dan yang ketiga rangka hidrostatik wah oh, pandainya akmal <laughs> ni okey baiklah apa itu rangka dalam rangka ya. dalam ini adalah sokongan bagi semua vertebrata. Oh, vertebrata okay. ni Akmal dia merupakan uh, haiwan yang mempunyai tulang di dalam badannya. Mm -hmm. Okey Akmal? Mm -hmm. Jadi mereka dah belajar haiwan vertebrata ni masa sekolah rendah dan juga masa tekatan 2 dulu. Okey. Okey, siapa murid seremi yang uh, online sekarang ni nak bagi contoh ataupun kelas vertebrata? Siapa ya. nak cuba? Baik boleh saya cuba. Okey acap. Silakan acap. Lima kelas vertebrata ialah ikan, burung, mm -hmm. mamalia, mm -hmm. reptilia mm -hmm. dan amfibia. Ya, yeah. itu ah. eh, pun nasi betul tak, tak acap. Betul. Ha? Betul tak? Kejap saya cek jawapan saya. Betul, cikgu. betul. Betul tu. Okay. Yeah. Uh, betul cikgu. Okey. Jadi, a hyon vertebrata ni akmal, yeah. dia ada tulang negarawan di dalam badannya uh -huh. dan dia ada fungsi dia. Oh. Okey, murid-murid sekali, semua sekali yang sedang menonton sekali kena ingat tiga fungsi rangka dalam. Okay. Yang pertama ialah untuk menyokong berat badan. Contohnya gajah tadi berat kan? Betul. Kenapa dia boleh berjalan dengan normal? Sebab dia ada rangka dalam yang kuat. Ah. Yang kedua ialah untuk melindungi organ dalaman, akmal. Okay. Contohnya manusia kita ada jantung. Penting tak? Penting. Kita dilindungi oleh kita punya sangkar rusuk ataupun tulang rusuk kita ini mm -hmm. untuk mengelakkan daripada kita punya jantung daripada cedera. Betul. Okay? Dan yang ketiga ialah untuk mengekal dan memberikan bentuk kepada organisma ataupun haiwan. Contoh gajah, ikan, apa ataupun ular dia ada bentuk yang berbeza-beza. Oh, Faham okay. tak, Kemal? Faham, cikgu. Okey, sekarang seremi nak tanya, siapa yang nak volunteer atau sukarelawan nak bagi dua contoh haiwan dalam rangka dalam. Hmm. Tadi cikgu dia sebut satu haiwan uh, uh, dah kan cikgu? terlepas cakap kan? Satu dah. Okey, silakan. Uh, Ana. Dua contoh haiwan rangka dalam adalah ikan paus dan panda. Ah hmm. pandai sebab comel macam ana. Yeah, kumpul panda. <laughs> yes. Yeah. betul cikgu. Betul sebab hmm. kedua-dua tu adalah kumpulan mamalia, Mama secara sekaligus, sekaligus dia adalah vertebrata dan dia ada rangka dalam. Hmm. Okey, yang kedua ialah rangka luar. Okey, so, sokongan bagi kebanyakan invertebrata. Serimi hmm. tak cakap semua eh, Serimi cakap kebanyakan invertebrata. Maknanya invertiverta ni ada yang ada rangka dalam, mm -hmm. ada yang ada rangka hidrostatik, tapi kebanyakan ialah rangka luar. Oh okay. Okay. jadi uh, kalau dia ada rangka luar dia ada dua jenis, sama okay. ada dia ada cengkerang ataupun kulit yang tebal. Mm -hmm. Kalau dia cengkerang dia diperbuat daripada kalsium karbonat, kalau dia dibuat pada kulit yang keras dia diperbuat daripada lilin yang uh, sorry kitin yang berlilin. Okey. Okey. Jadi dia bertujuan sama juga ada tiga akmal hmm. sama macam rangka dalam menyokong berat badan, melindungi organ dalaman dan juga memberi bentuk. Hmm. Okey, jom tanya. Murid ya. Serimi. Siapa nak bagi dua contoh haiwan yang ada rangka luar? Hmm. Siapa nak jawab? Boleh saya jawab? Tak boleh. Tak boleh. <laughs> Orang lain. Orang lain. <laughs> boleh, boleh, boleh. Silakan. Menangis Aina kena. <laughs> Silakan Aina. Contoh haiwan rangka luar ialah udang dan kura-kura. Ah, udang dan kura-kura. Ya. Rangka luar. Ya. Okey, terima kasih Aina. Pertama, hmm. udang. Kalau kita kopik kulit udang tu, Akmal, hmm. uh -huh. kulit dia lembut ke keras? Uh, dia macam nak kata keras pun tak, lembut pun lah. Tapi lebih kepada keraslah. Keras. Jadi ya. udang ialah rangka luar. luar. Okey, hmm. jawapan Aina yang kedua ialah kura-kura. Hmm. hmm. Kura-kura ada cengkerang, kura -kura cengkerang eh? Ada cengkeranglah Kemal. Jadi adakah dia rangka luar Kemal. Betul cikgu. Betul. Ya. Yeah. Tapi sebenarnya kurang tepat Kemal. Oh, kenapa cikgu? Sebab kura-kura walaupun dia ada cengkerang dekat luar, kura-kura uh -huh. dan juga penyu ataupun tuntung ini, dia adalah dalam spesies uh, reptilia, okay. iaitu sejenis vertebrata. Oh. Bermakna walaupun dia ada cengkerang tetapi dia masih ada tulang di dalam badan dia Kemal. Okay. So dia ialah rangka dalam. Ah. Faham tak, Kemal? Faham juga. Maksudnya aa. tadi Aina satu jawapan tu kurang tepat. Kurang tepat dan salah sebenarnya, Kemal. Oh, okay. Jadi dengan itu, Aina sila minta keluar kelas. <laughs> sila berdiri. <laughs> sila berdiri atas kursi. Aa, di, aa, rindunya nak kembali ke sekolah, Kemal. Ya, yeah, cikgu. Okey, seterusnya, cikgu. Okey, seterusnya ialah rangka hidrostatik. Ya. Okey, rangka statik ni tak sama macam rangka dalam dengan rangka luar. Mm -hmm. Sebab dia memang tak ada tulang kat dalam badan dia. Atau dia tak ada cengkerang pun di luar badan dia. Oh, Okey. Okay, jadi badan dia adalah lembut tanpa sebarang tulang. Aa, yang lama. Saya nampak. <laughs> nampak Okey, <laughs> tak sempat kita mahu hujan. Ya, Okey, tetapi uh, rangka hidrostatik ini dia mempunyai dinding yang berotot uh -huh. uh, untuk dalam dia berisi dengan rongga uh, berisi dengan bendali uh -huh. untuk memastikan tekanan uh, hidrostatik supaya hmm. dapat mengekalkan bentuk dia dan juga membantu pergerakan haiwan tersebut. Oh. Akhirnya faham? Faham. Macam lipan kan cikgu? Ah, lipan dia ada rangka luar. Macam macam, -macam rahsia je <laughs> tadi. <laughs> dia ialah rangka luar. ah, oh, sebab okay. dia keras kan kulit dia? Uh, uh. Dia ialah rangka luar. Okey. Jadi kalau jawapan Akmal salah, kita tanya hmm. murid SMK di Tunggal. Betul ke tak? Let's go. Okey. Uh, uh. Siapa nak bagi dua contoh haiwan rangka hidrostatik? Silakan. Ya boleh saya jawab? Oh, eh, silakan kenapa ah. tak boleh silakan Cik Fatin kita. Okey, a uh, dua contoh haiwan rangka hidrostatik oh. adalah cacing dan juga a uh, gamat. Ah. ah. Gamat. Akmal pernah tengok uh, ni, gamat. Pen saya pernah pegang cikgu. Pernah pegang cik dia? Iya. Oh bijak betul Akmal ni. Okay. jadi dia lembut ke keras? Dia lembut cikgu. Lembut. Jadi Iyap. dia ialah rangka betul rangka hidrostatik. Betul. Sebab kat situ dia kata badan lembut tanpa sebarang tulang. Betul. Jadi jawab Pak Akmal betul. Jawapan Fatin pun betul. Tahniah. Ya. Yeah. Ah. Cikgu, hmm. kita ni buat uh, teroka ke? Atau roti sukses, Cikgu? Saya kopi sekejap. Kita gabung semua, Akmal. oh, ah, okay. kita ceria okay, okay. dan meriah, Akmal. Ya. Yeah. Ah. Okay. Jadi Kemal Akmal okay. belajar je tak guna. Kita kena ah. ada ujian. Oh, ada ada ujian, Cikgu. Ada ujian. Kita akan buat kuis perlawanan antara Akmal ah? menentang pelajar-pelajar SMK Durian Tunggal. Akmal dah ready belum? Tak ada masalah. Let's bring it on. Yeah. Yeah. <laughs> cikgu, nombor satu tu uh. Macam <laughs> dah bocor je suatu tu. Okey. Soalan nombor satu itu. Yeah. Okey. Sebelum itu, murid-murid boleh keluarkan flashcard yang serimi telah sediakan. Akmal pun dah ada. Betul. Jadi, ada rangka dalam, rangka luar dan juga rangka hadus hati. Uh -huh. Tunjukkan pada kamera anda. Eh. Yeah. Okey. Gambar yang pertama itu adalah gambar Uh, seekor lipan ya. Apakah sistem rangka bagi lipan? Ini dia Tunjukkan jawapan anda Kita uh. cek Eh. Ya, ya jawapan dia adalah rangka luar. Alah, Acap salah. Siapa salah tu? Acap. Okey, Acap sila keluar pula. Ganti tempat Ana. Ya, yeah, betul betul Ana. Eh, Aina, Aina. Aina. Okey. Betul sebab dia ada kulit yang keras jadi dia larang keluar, betul? Betul, Akbar. Cikgu. Okey, soalan nombor dua ialah seekor sotong. Ya. Apakah sistem rangka bagi sotong? Okey. Ready. 1 2 3. Eh? Ha? Kenapa dia rangka dalam cikgu? Aha. Ah. Akmat tahu jawapan dia apa? Ah, uh, ini jawapan dia cikgu. Eh, tak tapi... tahu jawapan dia apa? Apa jawapan dia? Jawapan dia. Sistem rangka bagi sotong adalah RANGKA DALAM! Oh, oh. Okay. saya tahu sebab apa, cikgu. Mm -hmm. Sebab Sebab rangka, rangkangan pula. Rangka ada statik ni sepatutnya dia haiwan yang tidak bertulang. Betul. Sotong kan ada tulang? Betul. Macam mana Akmal tahu ada tulang? Hai, saya kan perniaga Sotong. <laughs> <laughs> saya jual Sotong tu. Okey, orang. Jadi bila kita buka ha. pada struktur Sotong dekat dalam tu ada tulang kan? Betul. Tulang itu sebenarnya dibuat daripada kitin. Oh oh ha. itu namanya kiti. Ya betul. Oh, okay. Jadi maknanya nah. dia akan memberi sokongan uh, rangka dalam kepada sotong. Walaupun ya. dia adalah uh, bukanlah macam vertebrata mm -hmm. tetapi dia adalah rangka dalam. Oh. Faham tak Kemal? Faham cikgu. Jadi memang ramai akan salah soalan ini. Ya. Jadi harap yang sedang menonton televisyen Didik TV KPM hari ini ha -ha. tahu sotong ialah rangka dalam. Pandai Akmal. Ya, cikgu kalau tadi kita tengok hanya talib saja betul. Betul. Nyalain semua keluar kelas. <laughs> <laughs> tinggal, talib tinggal talib saja. seorang. <laughs> alis awak macam sini. Okey. Wei okay, okay, nakal ya Akmal ni. Okey, gambar yang ketiga ialah seekor belut. Ya, yep. belut ni kalau kita tengok struktur dia, dia kalau dalam akuarium dia sangat lembut. Mm -hmm. Okey, sangat fleksibel. Yeah. Apakah sistem sokongan bagi belut? Tunjukkan jawapan anda. Mm -hmm. Satu, dua, tiga. Kejadi je Ha. Oh, lama macam-macam jawapan lah Akmal. Iya. Sebab okay. saya tahu rangka hidrostatik tu yang tidak bertulang kan? Betul. Kalau kita makan belut kan dia tulang? Betul. Oh, Akmal pernah makan juga. Saya kan peniaga belut juga. Ya Allah, tadi peniaga sotong. Sebelah-sebelah cikgu. Sebelah-sebelah. Ya -sebelah. PKP kan saya ingat. Semua Akmal terus maju. <laughs> Jadi ha. betul lah Akmal sebab ya. Uh, jawapannya ialah rangka dalam sebab belut ni sebenarnya adalah sejenis spesies ikan. Betul. Jadi ikan dia adalah vertebrata jadi dia adalah rangka dalam. Ah. Faham tak Kemal? Faham cikgu. Okey, soalan yang seterusnya ialah terpecara uh. okay, ah. segi. Okey, yang keempat ialah obo-obo tinggal dekat dalam lautan yang dalam. Okay. Apakah sistem sokongan bagi obo-obo? Satu, dua, tiga. Sap. Ah. Eh. Ah. Uh, uh wah, semua tidak jawapan kemal kot. Ha? Bukan cikgu, sebab dia orang pun meniaga oboh juga. <laughs> dia orang beli bubur cikgu. Saya baru nak tanya adakah Akmal jual juga oboh Ha, dia orang meniaga, dia orang beli Dia orang beli rumah. Yeah, ya. Okey, jawapannya semestinya rangka hydrostatic Tanya yeah. Akmal, yeah. tanya murid SMK Durian Tunggal. Tepukkan tangan. Ya. Yeah. Wah, penatnya serimi hari ini. Ya, yeah. cikgu. Ya. Yeah. Kira kita berhenti rehat Boleh. <laughs> ada. ada lagi ada lagi. Sila, Okey, baiklah, selanjutnya ialah uji minda yang kedua. Aha. Keluarkan flash card A, B, C, D pula. Alright. Okey, soalan dia. Baca pernyataan dia. Menyokong berat badan, melindungi organ dalaman, tapak bagi perkataan otot dan kulit terdiri daripada kitin berlilin. Okey. Apakah organisma X tersebut? A. Ketam, B. Lipas, C. Beluncas, D. Sotong kurita. Ah. Jangan Ini... cakap Ah, ah kemajuan suatu kurita juga ke? Ya. Okey, tunjukkan jawapan anda. A, B, C, D. Ini dia. Ha. Hmm, saja <laughs> yang lain. Seseorang eh. Seorang jadi. Kenapa, okay, cikgu? Ya. Yeah. Okay. Kita ada tiga pilihan jadi, jawapan. Jadi banyak pilihan jawapan ini menyebabkan serimi cemas nak jawab. Okey, jawapan yang paling tepat ialah lipas. Oh, kenapa, cikgu? Sebab, ha. sebab lipas ialah rangka luar dan dia mempunyai Kitin okay. berlilin. Oh, maafkan okay. saya cikgu. Ya, dia ada kitin berlilin. Jadi kalau kitin berlilin jawapannya ialah lipas. Okey. Okey, tapi satu kulitan ni sistem rangka apa Akmal? dia rangka uh, ni cikgu, rangka luar rang eh, luar? Rang. Ah, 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 ah. Rangka apa seekut sebenarnya? Ah, ah. Okey, kalau kita tengok sotong kerita ni, ah. dia boleh menembusi banyak lubang kecil, lubang besar ah, walaupun dalam ah, bekas yang kecil dia boleh masuk. Uh -huh. Jadi kat situ dia tak ada rangka luar ataupun dia tak ada rangka dalam Akmal. Oh, jadi dia Jadi dia adalah hidrostatik. Pandai. Akmal boleh berniaga sotong kerita selepas yeah. ini. Ya. <laughs> ah. Okey, go soalan seterusnya. Okey. Ha. Soalan yang ketiga, Kemal. Okey. Okey. Soalannya ialah antara pasangan berikut yang manakah dipadankan dengan betul? Siput ehem ha. rangka dalam, ya. Yeah. buaya rangka luar, Aha. Uh -huh. tapak Sulaiman rangka hidrostatik dan sotong rangka hidrostatik. Ya, yeah. kepada anda semua, eh hey, jangan jawab dulu. Jangan sabar, jawa sabar, dulu. sabar, sabar, Sebab saya nak cari kenapa cikgu cakap siput mm -hmm. Ah, ha, Aku nak <laughs> tahu kenapa cikgu cakap siput mm -hmm. mm Selepas ini dalam Rota <laughs> Sukses SPM 2021. Detektif TV KPM Detektif TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan Dr. Sukses SPM 2021 bersama dengan saya dan juga Cikgu Raimi dalam subjek sains tadi. Semoga tidak menteri lihat kita ada satu soalan Cikgu kan? Betul. Antara pasangan berikut yang manakah dipadankan dengan betul ada siput, uh -huh, ada buaya, ada tapak salaman dan juga sotong. Dan saya pasti kawan-kawan uh, kita daripada SPM Dua Tunggu ni dah tahu dah jawapan je. Jadi kita boleh angkat sama-sama Cikgu. Okay, are you ready? Yes. Okay, tunjukkan jawapan anda pada kamera. Satu, dua, tiga. Ini dia. Ah sangat bahagia juga. Alamak alamak. Ya. Confuse saya C ke B ke? Cego bukan apa. Saya pilih B ni sebab saya rindu kawan lama saya. Okey. itu kan buaya darat? Betul? Ada kaitan dengan spesies ke? Buaya darat ada. Okey. Jadi jawapan dia sebenarnya adalah tapak Sulaiman Akmal. Iya. Walaupun kita nampak buaya ni kulit dia keras tapi dia bukan rangka luar tetapi dia ada ialah jenis reptilia ataupun vertebrata yang ada tulang di dalam badan dia. So yeah. jawapan sebagainya ialah rangka dalam. dalam. Ya. Yeah. Faham, faham Akmal? Eh? Faham. Apa okay. saja haiwan reptilia rangka dalam cikgu Betul, eh? Betul, sebab dia vertebrata. Yes. Okey. ]lah. Seterusnya nak ajar tentang lengkung pertumbuhan. Mm -hmm. Okey, kita ada dua jenis lengkung pertumbuhan Ayat Akmal. Satu adalah lengkung pertumbuhan sigmoid. Mhm. Mm Okey. Lengkap tak sigmoid huruf S? So dia adalah berbentuk huruf S. Okey. Senang kan? Jadi kebanyakan hidupan sama ada manusia ke, tumbuhan ke, haiwan ke, kebanyakan lengkungan pertumbuhan adalah berbentuk sigmoid. Kecuali bagi haiwan berangka luar, okay. di mana dia punya grafnya adalah seperti ini. Berperingkat atau berbentuk seperti tangga. Oh. Kenapa? Jom Serimi terangkan. Alright. Okey. Jadi, untuk dapatkan bentuk sigmoid bagi pertumbuhan manusia, kita kena tahu pola pertumbuhan manusia. Okey, siapa murid Serimi yang nak menjelaskan atau menghuraikan Pola pertumbuhan manusia. Okey, okay. siapa sukarela? Boleh saya cuba? Ah, Okey. Tok Pengulu kita. Tok Pengulu dah merangkap bakal peguam. Ya, okay. silakan. Okey, Pola pertumbuhan manusia dia ada lima fasa. Tau. Okay. Fasa pertama ialah fasa bayi iaitu mm -hmm. umur kosong hingga tiga tahun. Mm -hmm. Fasa kedua ialah fasa kanak-kanak iaitu umur tiga hingga tiga belas tahun. Mm -hmm. Fasa ketiga ialah fasa remaja iaitu umur tiga belas hingga dua puluh tahun. Mm -hmm. Saya fasa remaja sebab saya baru tujuh belas tahun. Oh, fasa see. keempat Laga, eh? ialah fasa yeah. dewasa. <laughs> uh, dia berumur dua puluh tahun hingga enam puluh lima tahun. Yeah. Fasa yang terakhir ialah fasa tua iaitu umur 65 tahun dan ke atas. Okey, hmm. Talib telah berjaya menerangkan pola pertumbuhan manusia. Yep. Jadi sering nak tanya mutalib, hmm. agak-agaklah abang Akmal ini hmm. dia dalam fasa yang mana satu? Sebut betul-betul. Betul-betul. Kalau salah. Aha. Uh -huh ha. Tengok gaya macam fasa dewasa Tapi dari ha. segi muka dan cara dia Macam fasa remaja hey. pun ada <laughs> Okey, okey, okey Alright, okay. okay. jadi eh nanti bagi nombor akaun eh. Pandai <laughs> eh. Uh, nanti bagi nombor akaun Patut layak jadi peguam lah Kemal <laughs> Betul lah Betul oh, <laughs> jawapan mutalik memang tepat yeah. Daripada pola pertumbuhan manusia inilah Terbentuklah lengkung pertumbuhan manusia ini mm -hmm. Yang di mana kita boleh pecahkan atau bahagikan kepada berapa fasa Kemal? Lima fasa. Lima fasa. Dan setiap fasa itu ada punya perincian dia. Yaitu mm. seperti ini. Bayi bila bayi dilahirkan ialah pertumbuhan dia pesat. Kalau tengok graf, dia sangat cerun di sini menandakan kadar dia sangat cepat. Okey. Okey, kanak-kanak dia menjadi semakin perlahan. Mm -hmm. Tengok dia semakin landai di sini. Okey. Kemudian remaja. Se selepas seorang kanak-kanak mencapai akil balik, ataupun mencapai satu tahap kematangan, dia mm -hmm. akan melakukan pertumbuhan dengan lebih cepat atau lebih pesat. Sebab itulah akmal, kita tengok pada graf dia, dia mendadak naik macam ni. Sebab apa? Pertumbuhan pesat. Selepas remaja ialah fasa dewasa iaitu pertumbuhan minimum. Contohnya kalau sering mis sekarang ketinggalan 175. Sampailah fasa tua nanti kekal 175. Kita namakan sebagai pertumbuhan ini adalah sifar ataupun tiada. Jadi hanya pertumbuhan melibatkan setiap rambut. ...buku ataupun kulit sahaja yang akan berterusan. Mm -hmm. okay? Dan fasa terakhir adalah fasa tua iaitu pertumbuhan negatif. Yeah. Kalau kita tengok kat negatifnya, uh, kemal dia turun sikit... Contohnya kalau ketinggian seremik ialah 175 masa mm. dewasa. Mm -hmm. Semasa umur 65 dan ke atas, bila kita ukur mungkin jadi 174 atau 173 cm. Wah. Dia berkurang. 2 cm je. Ya betul. Contoh-contoh. Oh, okay, itu adalah nama lapan tumbuhan negatif Akmal. Oh, dia makin menurun. Okay, tapi kenapa Akmal? Eh. Kita mintalah murid SMK Dua Tunggal menerangkan kenapa. Hmm, kalau cikgu tanya saya, mungkin kolagen berkurangan. <laughs> <laughs> Kena okay, ambil kolagen. Okey, okay, Aina. Okey, silakan. Aina Bagi tak jual kolagen dapat... kan? Hmm. <laughs> Belum lagi. Kenapa okay. pertumbuhan negatif pada peringkat tua ia disebabkan pertumbuhan manusia yang hampir berhenti sepenuhnya. Uh -huh. Tubuh badan manusia mula menyusun dan mengecil di bahagian otot. Jadi uh -huh. sebab itulah bila otot kita dah mengecut ketinggian kita pun berkurang. Uh -huh. Uh -huh. Jadi jawapannya adalah kita punya sel-sel, tisu-tisu dan otot otot kita dah mula menga mengecut sebab itulah ketinggian kita akan sedikit berkurang dan kita akan mengalami pertumbuhan negatif. Akmal faham? Faham cikgu? Bagus. Kita teruskan lagi. Kita akan belajar tentang lengkung pertumbuhan haiwan berangka luar. Ya. Yep. Okey, kalau kita lihat pada skrin anda, kita dapat tengok ada serangga, ada kala jengking yang orang kata tukar kulit ataupun saling kulit, Akmal. Mm -hmm. Mm -hmm. Dalam sains kita namakan dia sebagai ecdysis. Apa itu ecdysis iaitu proses penanggalan kulit. kulit. Dia tanggalkan kulit ataupun cengkerang dia yang lama. lama. Okey, okay, itu adalah proses ecdysis. Okey, kenapa dia kena tanggal yang lama ni, Akmal? Aha. Sebab dia ada kulit yang keras, dia tak boleh membesar lagi dah. Okay. Jadi kalau dia nak membesar lagi, dia Aha. kena pecahkan cengkerang atau kulit yang keras yang lama ni uh -huh. baru dia akan menambahkan saiz badan dia. Okey. Macam mana Akmal? Aha. Dia akan sedut udara dengan banyak sedut jadi dia punya rongga dia semakin ber besar. besar sedut lagi lagi besar besar sehinggalah ha. dia punya cengkerang ataupun kulit keras ini akan pecah dan dia akan keluar daripada dia punya kulit rangka yang lama ha. dan menghasilkan rangka yang baru. Ah oh, begitu. Ha. Faham tak Kemal? Dia macam rama-rama cikgu -rama kan? Hmm rama-rama. Lain. Lain sikit Akmal. Oh. Okey itu namanya adalah metamorphosis Akmal. Ah ha, tak sama. Dia tak sama. Okey ini okay. adalah ecdysis Akmal. Ecdysis. Okey okay. okay. mungkin Serimi nak tanya soalan ke ada tak? Boleh cikgu? Ah, saya so, boleh. Ah, okey. Selagajap haiwan berangka luar yang mm -hmm. hidup di darat akan menyedut udara untuk melakukan edisis. Betul? Hmm. Tapi bagaimana haiwan yang hidup di darat, eh, di, di laut, adakah dia akan sedut udara untuk melakukan edisis juga? Ah, ha, kalau dekat darat dia sedut udara ke Akmal? Betul. Tapi kalau haiwan macam ketam, ha. dia adalah keluar luar juga kan? Betul. Jadi macam mana dia nak buat edisis? Adakah dia perlu menghidup menghirup ataupun menyedut lebih banyak udara? Hmm. sebabkan dia tinggal di dalam air ataupun dekat dalam laut, hmm. dia akan menyerap ataupun minum air dengan lebih banyak. Dia oh. akan minum air dengan banyak-banyak hmm. sehinggalah rangka luar dia akan pecah dan dia akan keluar daripada dia punya cengkerang dia yang lama. Aishii. Faham tak Akmal. Okey. Daripada pandangan itu wujudlah lengkung ini Akmal. Hmm. Okey, kalau kita perhatikan, kalau dia mendatar ini maksudnya ialah pertumbuhannya sifar. Mm -hmm. Atau fasa itu dinamakan sebagai fasa instar. Di mana dia tak boleh membesarkan badan dia lagi. Hari pertama, hari kedua, ketiga, keempat. Tak boleh bertambah. Sebab mm -hmm. dia ada cengkerang yang keras, Tuan Kemal. Okay. Tetapi bila dia buat edisis kat sini bermulanya edisis, okay Dia pecah je cengkerang dia yang lama atau kulit dia yang keras itu. Mm -hmm. Dia akan membesarkan badan Betul, ya, yeah. dia. Betul, Tuan Kemal? Apa jadi kat saiz dia? Lagi besar. Jangan cepat, ke lambat. Uh, cepatlah cepat Ayah. sebab tu dia mendadak Kemal. zap naik ke atas situ oh okey sehinggalah cengkerang yang baru tadi tu uh -huh. dia semakin lama semakin keras semakin lama semakin keras dan dia tak boleh lagi pertumbuhan lagi dah sehinggalah dia melakukan edisis yang seterusnya akmal mm uh -huh. faham tak ya. dan akhirnya kita akan dapat graf berbentuk tangga, tangga. okey ha, faham tak kemah senang tak Senang cikgu. Hmm. Cikgu tanya saya senang. Tak gitu. Pelajar-pelajar kat rumah macam mana? Ha. Senang ke susah? Angguk, mm -hmm. angguk. Jawab. Okey. Okey, Akmal. Kita akan beralih seterusnya adalah sistem rangka manusia. Okey, sebagai penutup hmm. pembelajaran kita kita akan belajar sistem rangka manusia. Okey. Okey. Jadi sistem rangka manusia ni memang agak sukar untuk murid-murid tak kira lah murid Seri ke ataupun murid, murid di seluruh Malaysia uh -huh. nak mengingat semua struktur yang ada daripada tengkorak yep. sampai ke hujung jari kaki ni ada nama-nama dia. <laughs> ada nama cikgu? Ya, ia, ia boleh ditanya dalam soalan SPM Akmal. Ah, susah tak Akmal? Wuih, pecah kepala cikgu. Tetapi serimi dan murid-murid serimi -murid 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 akan mempermudahkan supaya murid-murid yang sedang menonton di televisyen sekarang ni mm -hmm. sama-sama boleh mengingat nama hafal struktur tulang ini supaya boleh menduduki SPM dengan cemerlang Akmal. Oh, macam mana tu cikgu? Okey. <laughs> Jadi, macam mana serimi akan terangkan? <laughs> ya. Yeah. Okey. So, manusia yang dewasa macam kita Akmal. Yep. Alright, kita ada sebanyak 206 tulang daripada tengkorak sampai paela ujung kaki. kaki kita ya. dengan ada pelbagai saiz dan juga bentuk. Mhm. Mm Okey, dia boleh dibahagikan kepada dua jenis rangka iaitu rangka paksi dan juga rangka appendage. Apa? Appendage. Oh. <laughs> Okey. Okey. Rangka paksi ni aku mahal. mudah saja. Ingat dia macam paksi Y. Okey. Kepala, terus vertebra, mm -hmm. Sternum, sangkar rusuk. Tengah-tengah. Okay. Itu namanya rangka paksi. Okey. Raka pendas ni dia bercantum dengan rangka paksi contoh ah. kita punya tulang bahu ataupun clavicle kita lengkungan clavicle hmm. uh, hmm. tulang tangan hmm. kita punya punggung ataupun kita punya pelvis dan hmm. juga tulang kaki so bercantum dengan kita punya rangka paksi. Paksi. Okey, oh. jadi oh. Akmal faham tak bezakan? Faham paksi juga. Paksi yang mana Akmal? Dia paksi Y. Paksi Y. So daripada kepala sampai kita ni terus bete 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 Yang rangka pedas dia adalah bercantum dengan paksi rangka pak rangka paksi. Rangka paksi. paksi. Okey. Ah, okay. Jadi kita nak belajar satu persatu Akmal boleh? Boleh. Okey, Akmal ready. Let's go. Okey, soalan dia. Mhm. Uh -huh. Huraikan struktur tulang pada sistem rangka manusia nyatakan fungsi struktur tersebut. Soalan ini mungkin boleh keluar dalam soalan SPM. Oh. Uh. Oh. Jadi Serimi nak minta murid-murid Serimi uh -huh. memberikan penjelasan dan huraian. Betul tak untuk dapat makan yang penuh? Okey. Soalan yang pertama ialah tengkorak. Siapa ya. volunteer sukarela nak jawab apakah struktur tengkorak dan jenis huraian dia? Hmm. Siapa? Saya. Yeah, Saya. Yeah. Ah, lecturer. Ah, ha, siapa tu? Oh, Afiq. Ah Afiq Afi, ada okay. tadi cikgu eh? Ada. <laughs> Tapi salah kat tadi jawapan dia. Ya, Afiq. Afiq okey Afiq. Okey. Okey, silakan Afiq terangkan. Okey, tengkorak ni ada dua bahagian. Okay. Yang apa? ialah tulang kraniumnya. Uh -huh. Iaitu ianya berfungsi untuk melindungi otak kita. Uh -huh. Okey. Pada skala yang kedua ialah tulang muka. Tulang muka ni adalah untuk memberi bentuk muka kita dan juga untuk menyokong gigi kita. Okey. Hmm. Jadi jawapan dia betul tak? Ber Jawapan Afiq betul tanya kepada Afiq. Ya Afiq. Steady ah, Afiq. Betul. Yes. Ah betul. Jadi dekat ke korang ada kranium uh -huh. dan juga ada tulang muka. muka. Kranium ialah untuk melindungi otak kita. Yeah. Dan juga kita punya tulang muka adalah untuk bagi bentuk. Sebab tu ada orang muka lonjong, ada bulat. Kenapa? Mm -hmm. Disebabkan dia punya tulang muka dia. Yeah. Dan yang kedua adalah untuk menyokong gigi. Tempat pelekatan gigi kita ialah dekat tulang muka. Tulang muka. Jadi jawapan Afiq tadi memang betul. Macam itulah kita nak masa menjawab soalan SPM nanti, Akmal. Mm hmm. Soalan yang seterusnya. Siapakah yang boleh menghuraikan tentang turus vertebra yeah. ataupun tulang belakang kita ni? Ha. ha. Siapa? Saya nak cuba. Silakan. Siapa? Oh, Ana. Oh, ah, Ana. Ha. Silakan Ana. Okey, terus vertebra ni merupakan tulang belakang kita. Terus ni mempunyai 33 ruas tulang kecil. -hmm. Terus ini juga sangat kuat dan boleh melentur. Itulah sebab kenapa kita boleh gerak ke depan, belakang, ke kanan dan ke kiri. Hmm. Terus untuk melindungi saraf dan menyokong berat badan kita. Okey. Hmm. Ana, awak, berapa hari hafal skrip tu Ana? Ana <laughs> berapa hari hafal ke? <laughs> oh, sehari. Oh, dia hafal <laughs> sehari ke? Oh, dia kandungkan <laughs> diri sendiri je dia berapa satu hari? Maksudnya, dia baru tahu. Oh, dia baru tahu. Oh, <laughs> ah. Okey, okey. Okay, okay. Hebatlah okay. mereka ni. Jadi, betul jawapan Ana tadi. Memang tepat yeah. ya? Kita ada 33 ruas dan dia adalah kuat dan boleh melentur. Sebab mm -hmm. tu akmal kita boleh lentur ke kiri, ke kanan, kanan ke depan, depan, ke belakang. Yeah. Okey sebab sifat dia yang boleh melen melentur, melentur okey. Dan dia adalah melindungi saraf kita akmal. Kat dalam ni kita ada saraf apa akmal? Saraf tunjang. Pandai, bijak yeah. akmal. Dan dia juga lah untuk menyokong berat badan kita. Mm -hmm. Okey. Seterusnya ialah tulang rusuk dan sternum. Mm -hmm. Siapa murid serimi nak suka rela menerangkan dan menghuraikan Sulau rusuk dan setenang. Ya. Sir, boleh saya jawab? Silakan, oh. wahai Fatin. Ya, silakan. <laughs> Okey. <laughs> ini ialah sternum Ia mempunyai tulang rusuk sebanyak 12 pasang Ini 12 pasang 12 pasang ini akan bersendi dengan vertebrae thorax mm -hmm. Selepas itu, kita juga ada tulang sternum mm -hmm. Tulang sternum kita terletak di tengah-tengah dada kita mm -hmm. Ia berfungsi untuk melindungi organ utama Iaitu jantung dan paru-paru Okey, ha. jawapan Fatin pun Tepat. Ya. Yeah. Okey, kita ada 12 pasang. Ya, Akmal? Betul. Kiri dan kanan sepasang. Dan semua tulang ini sebahagiannya akan bercantum dekat tulang sternum. Mm -hmm. Dan ia berfungsi untuk melindungi organ penting dalam badan kita. Contohnya ialah peparu, hati, jantung dan sebagainya. Ya. Yeah. Okey. Boleh kita teruskan, Akmal? Boleh, je. Cikgu, silakan. Okey, Akmal pun nampak excited nak belajar seterusnya. Ah, ya okay. yeah, cikgu. Selepas ni kita ada lengkungan pektoral, betul? Betul. <laughs> Mungkin Akmal dah ulang kaji semalam. <laughs> ya, <Yeah>, betul cikgu. Heeh. Okey, ni. Pandailah Akmal ni. Ya Allah. Kamal lah cikgu ni. <laughs> <di>. Siapa <laughs> nak terangkan ni? Okey. Pe pektoral, betul saya Pectoral. sebut. Pektoral. Ah, ah, itu tak dia. sisi ulang kaji semalam, ya? Huh. <laughs> <laughs> silakan acap. Vektoral ni terletak di bahu kiri dan bahu kanan yang terdiri daripada tulang clavicle dan tulang scapula. Oh, okey scapula kat bahagian belakang eh. Untuk menghubungkan tulang tangan dengan rangka paksi. Mhm. Mm mm -hmm. jawapan acap juga ialah betul. betul. Jadi kat situ nampak ini sebenarnya adalah clavicle ya. ataupun orang kampung sebut ialah tulang bahu Akmal. Oh tulang bahu. Tapi dalam sains kita sebut sebagai clavicle. Apa dia Akmal? A clavicle. Oh, very good. Yeah. Yeah. Macam oh my science. ah, yeah. <laughs> jangan sebut cikgu. Itu TV station lain. Oh. Okey, skapula pula Akmal. Dia dekat uh, uh. bahagian belakang kita ni Akmal. Baik. Okey, Akmal ada sekarang pula? Ada, cikgu. Cuba Akmal rasa ada tak? Ada. Saya ada empat, cikgu. Ah, empat. Barangkali mungkin saya predator. Ah, mungkin <laughs> predator. Atau <laughs> alien. alien. eh? ya? cikgu. Okey, kalau kat sekolah dah kena dah ni. Ah. Ah. Okey, kena tanya soalan. Yeah. Okey, dan seterusnya ialah tulang tangan. Banyak. Okay. Cikgu, sebelum kita nak pergi ke tulang tangan ni, Cikgu. Okay. Kan tadi kan Cikgu dah tersebut kan nama program tu kan. Mm -mm. jadi bos besar panggil saya. Mm -mm. Dia tanya, kenapa Cikgu tu sebut nama program tu? jadi saya nak jumpa bos besar sekejap. Alamak. Anda semua jagoan yang saya pasti kita akan kembali <laughs> dalam, <laughs> dalam Road to Success SPM 2021. Ah. <laughs> TV KPM. TV KPM Alright masih lagi menyaksikan Dr. Success SPM 2021. <laughs> Kenapa kat bawah tu? Ah di atas sikit. Okey, di segmen tadi ni kita tadi dah belajar dah macam-macam eh, rangka cikgu kan? Betul. Rangka bahulah yang ada paksi Y semua tu. Ini sekarang kita nak masuk ke dalam tulang tangan cikgu. Mm -hmm. Let's go. Okey, tadi kita dah belajar macam-macam tulang yang macam akmat tangan kan? Kan ya. kita lagi sikit lagi ya Kemal? Boleh. Kita akan belajar tentang uh, label dan juga fungsi ataupun apa yang ada pada tulang tangan kita. Mm -hmm. Jadi kita tanyalah kepada murid-murid SMK Duran Tunggal siapa yang suka rela nak menjawab ya. dan juga menguraikan tulang, tulang tangan. tangan. Silakan. Boleh saya cuba, Sir? Ah. Tak boleh. Awak punya kota dah habis. <laughs> kota internet. <laughs> Okey, silakan Talib. <laughs> Okey, untuk tulang tangan ni, ha. yang paling atas ialah ha. humerus. Mm -hmm. Humerus ni dia akan bersendi dengan dua lagi tulang, ha. iaitu radius dan ulna. Mm -hmm. Pergelangan tangan kita ini dikenali sebagai carpal, uh -huh. telapak tangan kita ini pula dikenali sebagai metacarpal, uh -huh. jari jemari kita ini pula dikenali sebagai falang. Oh, okey. Jawapan Talib memang tepat dan yeah. macam dalam buku teks. Dia bagi jawapan tak tengok bawah, tak tengok kiri, tak tengok kanan, betul-betul dia menghafal. Betul. Selama dua minggu katanya Talib. <laughs> betul ke Talib hafal? <laughs> tak kan? Dia faham cikgu, <laughs> dia betul-betul faham. faham konsep oh, tu. Okey. Yeah. Jadi senang je Akmal dekat ni adalah humorous. Yep. Jadi boleh-boleh ingat hand. Hand tangan. Hand ialah huruf H kan? H, yeah. Jadi ialah humorous. Okey. Alright? Kemudian kita ada uh, dua tulang dekat sini mm -hmm. iaitu radius. Okey. Macam, okey. Akmal buat macam ni Akmal? Okey. Okey. Tulang yang bercatu mm -hmm. dengan kita punya jari uh, ibu ni uh -huh. dia melengkung macam huruf R kan? Ke oh oh ya, yeah. uh, betul. Ia yes, ialah like radius. Oh, ra oh radius. Okey, yang bawah ini Akmal, under under, under. Huruf okay. U. So okay. dia adalah ulna. Ulna. So atas radius bawah ulna. Oh, macam nama Korea cikgu. Iya. Unni. Un. Arasa. Ani yo. Ani yo. Cinca. Cinca. Pandai lah aku boleh boleh lah. Kalau jadi murid saya dulu ni mesti straight A SPM. Iya. Yeah, setiap hari kena okay, baiklah. Seterusnya ialah lengkungan pelvis. Sangat ringkas saja. Siapa sukarela nak menerangkan lengkungan pelvis. Silakan. Sir, boleh saya terangkan? Boleh, oh, Okey, Cik Aina. Silakan Cik Aina. Lengkungan pelvis ni ialah tulang punggung. Dia berfungsi menyokong berat badan, ya. melindungi pundi kencing dan organ pembiakan. Mm -hmm. Jawapan yang betul. betul Sebab kat sini lah terletaknya kiri pundi kencing ya. dan juga organ pembiakan. Okay? So, ya. dia melindungi daripada cedera atau kerosakan uh -huh. dan ia bersantung dengan kita ni terus berteberang mm uh -huh. so dia boleh sama-sama dengan terus berteberang untuk menyokong berat badan kita Ya, yeah. Faham I tak, keman? ini kena jaga betul-betul ni cikgu. Memang sangat penting yang sangat, sangat-sangat penting. Ya. Yeah. ya. Yeah. Baiklah seterusnya ialah tulang kaki yang terakhir sekali. Hmm. Siapa semua dah jawab? Okey berebutlah siapa Fatin, nak Fatin, jawab. Fatin Fatin belum cikgu Fatin. Ha? Siapa, ha? siapa nak terang? Ah siapa? Afiq. Oh berebut ah boleh Talib. Tarik. Ah want to sum lah. Ah kau orang want to sum lah. Want to sum. Ah. Okey oh. siapa nak? Talib kita bagi Afiq. Afiq boleh ke Talib? Bagi Afiq eh kan? boleh? Afiq boleh terangkan? Afiq. Afiq boleh terangkan? Boleh, boleh lah bajast. Ah, ah boleh, boleh. Afik, cepat, Afik, okay. Afiq, cepat Afiq. Terangkan. Okey, Afiq. Hmm. Tulang kaki elok dia... jawapan pula. Ha. Afiq. Hello, Afiq. Afiq. Bagi talib, bagi talib. Okey. bagi. talib bagi awak, awak okay. bagi talib. Yeah. Yang ke atas apa namanya, Afiq? Ha. Yang, yang ke talib atas, bagi fake. Berebut. Ha. Ah cepat tali. Tali tali Okey silakan tali. Ah besi itu Okey. Ah uh, tulang kaki ni <laughs> yang tali atas Itulah ni. Itulah sekolah. lah. lah famous tau. Mm -hmm. ni dia akan bersilih dengan dua lagi tulang mm -hmm. iaitu tibia dan fibula. Mm -hmm. Tempurung kaki kita ini dikenali sebagai patella. Mm -hmm. Pergelangan kaki kita pula dikenali sebagai tarsus. Uh -huh. Telapak kaki kita ni ni, ni dikenali sebagai metatarsus. Uh -huh. Jari-jemari kaki kita dikenali sebagai falang. Ah. ah, cikgu saya sukalah dia punya explanation cikgu. Yeah. Saya ya kan je walaupun saya tak faham. <laughs> saya ya <"Yakannya."> kan <laughs> je macam seronok nak tengok atau okay? ah, dengar dia dengar bunyi yang berkokok. <laughs> ah, lah. Suasana so, sebenar di desa tu Akmal. Awak ah, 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 ah. boleh kucing ke? Eh, takkanlah kucing kokok. <laughs> tak ada. <laughs> desa ah. betul. Macam uh, seri minta tadi, kalau tadi ialah humerus, urut hand kan? Yeah. So, ini uh, kembali ingat foot, kaki. Okey. Alright, foot urut F. F. So, ingat dia adalah fe? femur. Fem Okey. Fem okay. Kepala tempurung uh, kita punya lutut ini namanya adalah patela. Okey. Bukan. Mm -hmm -hmm. uh -huh. Okey. Dan juga uh, fibula yang dekat bahagian belakang. Okey. Dan tibia di bahagian hadapan. Uh -huh. Okey. Dan kemudian ada tasus. Tadi ialah karpus. Kapus pergelangan tangan kita. Betul. Tasa adalah pergelangan kaki kita. Ya. Macam mana cara-cara SPM nak ingat? Okey, Akmal bayangkan kita bawa kereta. Hmm. Pegang steering, hmm. gunakan tangan, betul? Betul. Jadi kuat kereta dalam, car dalam uh, Kereta dalam ha. bahasa Inggeris apa? Car. Car. Jadi kita ha. ingat itu adalah car push. Oh tarsus okay. senang tak senang okey turun daripada kereta Aha. akmal akan pijak jalan raya ya dibuat pada tar Aha. so kaki oh. pijak tar ingat tar. Pus. tarsus tarsus oh. <laughs> Tarpus pula tarsus tarsus so ini kat sini apa Tar? Karpus. Karpus dekat peringkat kaki. Tarpus. Tarsus. Tarsus. <laughs> <laughs> ya, cikgu. Ya, itu saja. Okay. Uh -huh. Jadi, Akmal pun dah belajar. Murid-murid semua dah belajar. Uh -huh. Tak guna kalau belajar tak ada ujian, Akmal. Uh -huh. Ya, Jadi... tapi cikgu memandangnya kita tak sempat masuk ke ujian ni, cikgu. Ya, betul. Hanya scan QR code, dapatkan ya. ini dan ini adalah jawapan yang telah diberikan. Ya, ini dia uh -huh. antara... Uh, apa, cikgu? Uh, soal kita punya inilah sistem, sistem rangka, rangka badan kita. Betul. Iya, jadi cikgu, terima kasih banyak-banyak cikgu. Mm -hmm. Saya rasa hari ini cukup seronoklah cikgu. Okay. Saya tak tahu saya buat mahir ke, teroka ke, <laughs> apa lagi program ada ya? <laughs> Macam-macam lagi lah. Semua TV. Semua Dik -Dik. dalam satu ke, Semua dalam satu cikgu. Diminta cikgu murah rezeki cikgu. Insya-Allah terima kasih ya kepada kongsi ilmu kepada anak murid Insya kita cikgu dan mm. juga pelajar-pelajar kita yang cukup sporting ini. Ha, daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Durian Tunggal saya mewakili Didik TV mendoakan kejayaan adik-adik kita sewaktu hari SPM nanti. Mm -hmm. Okey. Dan tadi, cikgu kan ada cakap dia ada satu video nak kongsikan kepada anda semua mm -hmm. bagaimana kita senang nak ingat mm -hmm. uh, mengenai sistem rangka badan kita. Betul, cikgu? Betul. Uh, sebab itu kita nak akhiri dengan video tersebut. Kita akan jumpa lagi saya, Akmal Nazri. Assalamualaikum. Bye-bye. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya wakil daripada SMK Durian Tunggal Melaka. Pada hari ini kami ingin buat persembahan video lagu yang bertajuk Sistem Rangka Manusia. Dipersilakan. Rangka manusia ada tulang 206 tulang ada rangka paksi ada rangka pendat berfungsi untuk beri sokongan. Di kepala ada tengkorak, kranium dengan muka, kranium lindung otak, muka sokong gigi dan juga beri bentuk. Turus vertebra ada 33 sangat kuat dah boleh lentur berfungsi untuk melindungi saraf dan sokong berat badan. Anggota depan ada humerus bercantum radius dan ulna. Radius dan ulna bercantum karpus sekali dengan metakarpus falang. Anggota belakang ialah kaki, femur panjang, patella leper, tibia besar, fibula kecil, tarsus metatarsus tarsus falang. Pectoral ada clavicle Melakang pula ada scapula Tujuh benar bercantum sternum Tiga palsu dua yang bebas Lengkungan pelvis tulang punggung Berfungsi menyokong berat badan Lindung pundi kencing dan organ pembiakan Itulah dia lengkungan pelvis Dide TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Chao an, konnichiwa. Annyeonghaseyo. Saya Siti Haidah binti Omar ibu kepada Nurul Ana Nabila binti Muhammad Azari Khan mendoakan anak saya serta para pelajar tingkatan 5 SMK Durian Tunggal dan juga para pelajar tingkatan 5 di seluruh Malaysia mendapat kelulusan yang cemerlang di dalam perbezaan SPM tahun 2021 terutamanya subjek sains. You can do it. I proud of you. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Fauza binti Hasan, ibu kepada Aina Sakinah binti Selamat <tuh> Harapan saya untuk anak saya SPM pada tahun ini ialah sebagai seorang ibu, saya sentiasa mendoakan kejayaan cemerlang kepada Aina Sakinah dan mendapat keputusan yang terbaik untuk SPM pada tahun ini. Semoga dapat memanfaatkan masa yang sedia ada yang tinggal beberapa bulan sahaja lagi untuk terus berusaha dengan gigi. Good luck dan Sakina semoga berjaya dunia dan akhirat.